Yep. Aku takut dia naik kat listing tau. Selalu kan macam tu. Ha, baru ada naik. Sekejap tunggu naik view sikit. Kita main slow bang, kita clear, kita clear slow. Banyak ni kargo, kargo lepas tu cotton pen ada. Ha sikit. Kita main slow 15 je. Saya punya store dah penuh abang belakang. Belakang dah penuh, tak ada ubat dah tu. Okey. Kita clear sikit, clear sikit. Clear sikit. Kita clear sikit. Sabar jap. Yang mana baru masuk, assalamualaikum, selamat malam. Clear seluar. Store saya penuh bang, store belakang dah penuh. Penuh dengan baju. Assalamualaikum buat sku. Waalaikumsalam bang Eri. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam tu okey. Okey, waalaikumsalam. Tak live ke bang Eri? Tak live ke? Tak live ke? Bagi tunggu geng-geng lain masuk dulu. Cukup 10 orang kita main lah. Santai je ni. Nak clearkan seluar. Stop penuh. Bukan penuh dengan seluar, penuh dengan baju. Eh, makan ruang. Kita kurangkan ruang. Cubaan mengurangkan ruang. Lupa tak habis. Sekejap. Saya nak tag. Jap. Jap lagi live, aku rasa masa tengah. Baik. Moga lancar. Jual seluar ke baju? Jual seluar bang. Ini kita jual seluar. Kejap. Kita jual seluar. Nak clearkan seluar bang. Belakang saya dah penuh. Ni pun penuh kan? Saya nak clearkan. Ada nak clearkan sikit. Kita main saiz 38-40. Boleh. 38 ada saiz jeep. Assist. Ada 38. Color gelap. 38 tak ada? Ada satu, ada dua. 38. Color gelap ada satu, ada dua. Yang satu ni terang. Tapi dua-dua kargo ni. Ni kalau abang nak, abang lock lah 20. Selain 10 orang kargo. Dua-dua kargo. Jeans ada ke? Jeans tak banyak. Abang nak saiz apa? Jeans saya tu saya dah main dulu lah. Ni beleng-beleng. Tinggal 5-6 lah eh. Ni bang, saiz 38 satu kargo. Warna ni. Lagi satu warna ni. Lock 20 dua lay kargo. Untuk abang Iman, lock 20 dua lay. Mana cari kargo selai 10? Mana ada lagi kargo selai 10? Ni sebab barangnya saya nak clear, store belakang dah penuh. Dah penuh dengan baju. Bukan penuh dengan seluar. Tapi seluar dia makan ruang. Semoga dimurahkan rezeki dan dimurahkan semua urusan bosku. Moga doanya berbalik kat abang, abang Yeri. Okay? Dokers ke tu? Bukan. Ini brand biasa, brand biasa. Kalau ada naik Dokers ke apa, semua sama bang. Okay? Pinggang 17 saya siapa? 17. Maknanya kalau pinggang 17, 34. 34. Ni abang mana yang tadi tanya saya 38? Ni ada dua line ni. Kalau abang nak pas, abang tak pas je. Satu warna kelabu. Kelabu gelap, satu warna kelabu cair. Dua-dua kargo. Ingat baru nak kali hitam. Kali hitam habis bang. Kali hitam tak ada. Bukan habis, tak ada. Sebab ni belen-belen. Demas berapa bang? Tu mahal lah bang. Itu baju pakai je tu. Sekejap Nak saiz apa dulu lah? Color gelap. Sekejap 3Q saiz 36 ada. Tak ada lah bang. Kalau 3Q tu tak ada. Pas dulu. Okey, baik. Tak ada masalah. Okey, yang ada saiz apa cik ujung? 30, 31, 32, 33, 34. Lagi? Saiz 28, 29 ada tak? Ada bang. 28 ada tak? 29. 28, 29 tak ada bang. Paling kecil 30. Abang Azaim boleh pakai saiz 30 tak?
28 29 30. Ah, 30 ada. 30 saya angkat jap. Ni mana yang, mana yang kena, abang lock nombor telefon terus eh. Okey, harga 10 15 bang. Ni saiz 30. Saya angkat saiz 30. Okey, saya angkat yang saiz 30. Kalau ada sampai mata, tengok 30. Okey, ni saya angkat 30. Okey. Yang ni saiz 30. Yang ni warna dia warna hijau bang. Warna hijau. Warna hijau light. Okey, kargo kiri kanan. Okey, lock 10. Nombor telefon terus bang eh. Yang ni carton bang. Okey, yang ni carton. Yang ni carton. Yang ni carton. Dia tak, dia bukan kargo, dia carton. Kalau untuk nak buat macam ni eh. Casual casual lah nak pergi kerja lah. Sebab ni bukan slack bang eh. Ini kain carton. Macam seluar Uniqlo tu. Okey, ni ada satu. Ni 30. Lepas tu yang ni pun sama. Okey, 30 juga. Saiz 30. Warna sama, carton. Okey, yang ni pun carton. Yang ni lawa bang, serius. Lawa gila ni. Lawa. Yang ni carton juga. 30 banyak kata. Oh, ada ni bang kargo lawa ni. Ini lawa bang. Ni lawa ni. Bang, yang ni kargo yang ni saiz 30 bang. Ucu ni. Okay, kalau nak lock 10. Lock kargo 10. Yang ni lawa ni. Lepas tu dengan kargo warna biru. Kargo warna biru. Itu saja. Last itu saja. Kalau untuk saiz 30 banyak carton bang. Maksudnya kalau macam abang nak buat pergi kerja kan. Abang nak buat pergi kerja. Lawa. Kalau hijau pit 34. Saiz 34 eh. Carton berapa? RM10 bang. Selai 10. Abang Zaim. Semua selai 10. Kalau hijau pit saiz 34. Hijau 34 eh. Hijau 34. Oh, hijau tak ada abang. Bang, kalau 36 ada. Kalau 36 ada kargo. Abang boleh pakai 36 ah. 36 ada kargo. Lawa ni. Tapi 36 ah, 34 tak ada. 36 ada. Tapi lawa ah. Kalau abang boleh pakai besar sikit. Ha. Jadi kena pakai tali pinggang ah, pakai tali pinggang. Demas spek dahaga bang. Bengong ni pis. Lock kargo 2 lai saiz 30 boleh? Selai RM10 je bang. Kargo 2 lai saiz 30. Ada berapa kargo? Assalamualaikum, saiz 38 ada tak? 38 ada tak? 38 ada bang 2 lai kejap eh. Saya preview balik untuk yang 2 lai tadi. Kejap. Abang Zainal Izni. Kargo ada 3 eh. Untuk saiz 30 eh. Sekejap. 1, 2. Bang, abang pilih warna bang. Abang pilih warna bang. Abang nak warna kelabu ni ke? Abang nak warna kelabu dengan warna apa bang? Ada 3 warna. Untuk saiz 30 ada 3 warna. Baik abang lock semua. Baik abang lock semua. 3 lai 30. Abang lock semua. 3 lai 30. Demas speed dah harga bang. Belum nak jual lah bang. Baju buat pakai tu. Baju buat pakai. Baju buat pakai. Kalau kau cek kan ada saiz 32. 32 tak? Cipik kan? Cipik nak. 32 tak saiz kita? 32. 32. Ada tak? Ada. Cipik sabar jap. Abang nak yang mana bang? Warna apa? Warna kelabu ke? Warna ni? Abang nak yang mana? Demas tak jual, display je. Tapi bakal dijual juga tu. Semua kita jual bang. Sebab saya bukan kolektor. Cuma saya nak pakai bang. Saya nak pakai dulu. Kelabu dengan biru. Okey baik. Yang ni bang eh. Kelabu dengan biru ni eh. Nombor telefon dah ada. Okey. Untuk saya 30 saya tu. Jap. Blue black 35. Sekejap eh. Saya baca balik bang komen. Blue black 35. Blue black 35. Saiz 36 pakai item padu. 36 sekejap eh. 38. 38 sekejap. Saya up 38 dulu eh. Untuk abang. Untuk abang. Mana tadi? Untuk abang Fendi. Salam bang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Demas berapa bang tu? 8 mah, 8 rasanya. 7 ke? 700 ke? Nanti dulu bang, tunggu saya. Saya kalau belum bosan baju ni, saya jual mahal lagi. Nanti kalau saya dah bosan, saya jual murah. Abang tunggu saya bosan lah. Sekejap, saya angkat saiz 38 dulu bang. Sebab abang tadi dah tunggu. Alah, saiz 38 ada 2 lai je pun. Bah, saiz 38 ada 2 lai je pun. Satu warna kelabu kargo, satu warna kelabu gelap. Abang lock 20 abang, habiskan bang. Saiz 38 ni 2 lai. Abang lock 20 nombor telefon. Ni. Condition lawa. Okay. Bukan condition kain licin bang eh. Kargo ni bukan condition licin. Dia memang kain kargo. Kain kargo. Bukan kain licin. Ni ada 2 lai je bang. Saiz 38.
38 ada 2 lah saja. Kalau abang nak, abang lock 20. Lagi saya apa lah? Saiz 32 lah. Saiz 32. 32 banyak pun. Tinggalkan, saya tinggal cotton lah. Cotton macam lock 38-20, okey baik. 32 lain je, warna cun bang. Okay, warna cun. Bang, zip semua okey eh. Kalau macam zipnya time abang dapat tak okey, time abang dapat tak okey, abang return balik kat saya. Sebab saya dah check dulu zip apa semua. Abang pulang balik kat saya, no problem. Eh, nak screenshot tu tak? Sini. Bang, screenshot dulu abang Fendali. Show dulu bang. Show dulu. Screenshot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay bang, terima kasih abang Fendali. Moga dimurahkan rezeki. Saiz 38 dah habis bang. Okay, untuk saiz 32. Ini kalau macam ada yang sampai mata, terus lock je. Okay, lock nombor telefon. First warna biru. Okay, cargo warna biru. Ni kalau kerja Jepang baik. Kalau kerja Jepang baik. Tapi lawa. Bukannya tak boleh buat jalan. Kalau kena dengan baju, boleh. Dan screenshot, okey baik. Masih abang Fendali. Kalau pandai main dengan seluar warna macam ni, jadi. Okay, saiz 321, kargo biru. Okay, yang ni cotton. Yang ni cotton. Okay, cotton biasa. Cotton, straight cut. Okay, cotton, saiz 32, kelabu. Saya akan bagi tahu kalau dia kargo ke yang saya kepilih. Okay, yang ni pun. Okay, yang ni pun cotton. Terima kasih, Joki. Moga laris jualan ni. Masih, bang. Ni pun cotton. Abang tengok bang yang mana agak-agak abang sampai mata kan. Ni cotton. Yang masa pula. Yang mana cari seluar cotton, bagi tahu. Kod-kod ambil banyak ke kan. Saya boleh je jual RM5 ke apa. 32 warna kelabu hitam pula. Yang ni. Abang mana tadi eh? Ni. Sazwan. Ini lawa ni. Ini rugi tak ambil, serius lawa gila. Saiz 32. Ni kargo ni memang cun habis. Tak tipu. Lawa. Ni satu. Okay. Kargo ni lawa gila ni. Ni yang tadi ni. Bawah. Lawa. Okay. Yang ni kargo warna coklat. Lock 32. Okay yang ni. Sekejap Wan. Nanti kau tengok dulu. Kalau ada. Ada lagi kau lock lagi. Ni 10 je Wan eh. Lock 10 nombor telefon. Wan. Lock 10 nombor telefon. Nanti kalau ada sangkut lagi. Kau lock je. Tak payah tinggal nombor telefon dah. Aku preview je eh. Aku preview habis lah. 32. Lock 32 kargo. Okay, wait. Nak 2. Okay. Yang ni. Saiz 32. Ni pun lawa juga kan. Okay. Nanti kau tengok je. Yang mana kau rasa okay. Salam 3-4 carton apa ada? 3-4 carton ada tak? Ada tak? Lock 10. Okay. Satu. Syazwan Jas ni. Syazwan Jas ni tu. Okay, ni pun ada. Iwan, kargo 32 lawa-lawa lah, Wan. kalau kau nak 2-3 helai, bagi tahu, Wan. Kau lock je. Serius, 32 kargo lawa-lawa lah, Wan. Aku pun geram tengok. Aku dah letak muat 32. Aku pakai 36 je lah. Ni, Wan. Lawa-lawa, Wan. 32 kargonya. Apalah, aku tak muat tu. Kargo saya 29 dia. Tak ada lah, bang. 29 tak ada. Ada saiz besar tak? Saiz 40-42. 40 ada bang? 40 ada? Kejap eh, lagi siapa nak? 3-4 carton apa ada? Ada bang? Oh banyak? 3-4 kan kejap eh? Tidak, 3-2 tak. Buat dah, buat. Ya. Lock 4 helai 99. Nak pilih color. Boleh. Siapa tu? Ni Wan, kau pilih dulu. Yang kargo kan? Kau nak yang kargo je kan? Hari Khamis stok ada. Nak datang tengok? Ada. Datang je. Kalau berminat nak WhatsApp kat mana bos? Atau PM? Tinggalkan nombor telefon. Lock tinggal nombor telefon. Nanti saya akan WhatsApp. Selain nombor saya, ilah skamer Udin. Je, ambil je. Saiz 34 yang kargo. 32. Sekejap Wan eh. Saiz 34 six pocket ada. Rasa ada bang. Sekejap eh. Yang kargo. Ni kargo. Kargo. Lagi tak? Kargo. Sekejap bang eh. Saya settle untuk abang Syazwan just ni dulu. Mana ya? Kargo tak? Yang tu cotton eh. Ni Wan.
Wan tengok Wan. Yang ni warna macam ni, light grey ke tak? Light grey. Okay, kalau nak yang ni kau lock satu. Okay, yang ni nombor satu. Light grey nombor satu kan. Engkau lock ikut nombor, ikut ni Wan, ikut nombor je. Okay, yang ni nombor dua, warna kaki. Yang ni biru, nombor tiga. Okay, nombor tiga. Lepas tu yang ni, ni lawa agak kan. Ni cun juga ni. Lock satu, ambil nombor satu. Lock satu, lock dua. Lock dua, okay, satu dua ambil. Bukan yang bawah tu, dengan atas. Dengan yang tu, tu. Tu ambil. Dua. Syazwan. Okay Wan, lagi satu, lock empat. Yang ni. Ni lock empat. Total dia berapa? Empat lay. Empat lay. Wan, empat lay Wan Empat lay Ngam Settle. Bagi saya siapa Ya bang, saya tengok balik. Saya 38 ada tak? 38 tak ada. 38 je. 38 tak ada lah bang. 38 tadi dah habis. Saya 45 tak ada lah bang. Saya 45. Besar 40. 40. Cargo slim fit. Sekejap Saya buat untuk ni jap. Baru 3 helai. Baru 3 helai tak? 4 dah. 4 lah Wan. Tadi kan yang first tu. Engkau lock dah. Nak biru tak nak? Biru tak nak? Paling besar berapa 40? Wan, 4 helai. Ambil Wan punya. Sekejap Wan, aku preview je yang kau dah lock tadi. Yang biru tak nak. Okay, okay, okay. 39. 39 tak ada. Dia 36 tu ke 40. Bos, ya bos. 29 tak ada bang. 28, 29 tak ada. 30. Ni tak? Wan, confirmkan balik Wan. Wan, confirmkan balik. Okay. Satu. Okay, satu. Lepas tu coklat. Dua. Okay. Lepas tu tiga. Okay. Lepas tu empat. Ha. Betul lah Wan, ada empat. Biru tak ada. Biru kau tak ada lock. Biru kau tak ada lock. Bang, slim fit stress. Saiz 33. 33. Sekejap tadi ada yang minta seluar katun bang. Allah, mana abang tu Lama saya palau dia. Salam 34. Ni Abang Nizam Muhammad. Abang Nizam Muhammad ada lagi tak dalam ni? Saiz 34 katun ada bang. 34 katun ada. 28 yang mana? 28 tak ada lah bang. 28, 29 tak ada. 99, okey baik. 28, 29 tak ada bang. Sekejap untuk katun Yang ni kargo. Yang ni kargo. Saya kargo saya asing dulu. Untuk saiz 34. Untuk Abang Muhammad apa tadi? Katun bang Katun, katun. Ni ada bang. Okay, katun satu. Katun satu, condition lawa. Okay, ni katun. Ni bukan kargo bang Tapi kocik belakang dia lawa. Kocik belakang dia lawa. Ini untuk saiz 34 katun. Lagi yang ni kargo. Kargo. Lawa bang. Saiz 34 yang ni lawa bang. Kargo yang ni memang cun gila. 34. Ada yang pakai saiz 34? Yang ni kargo. Bang, katun ada selai je lah bang. Untuk saiz 34 katun ada selai saja. Untuk saya 34 katun ada selai saja. Sekejap, nak main saiz apa lagi? 30. 30 tinggal katun sekejap. 30 ada kargo lagi tak? Ada kargo lagi tak? 30 tadi rasa kargo dah hilang tau. Lock kargo saiz 34 tadi lah. Lawa bang, serius sekejap Bang, abang nak ambil selai je ke bang? Abang ambil 2-3 lay. Sebab selai sampur. Campur kargo okey ah. Okey je. Selai 10 bang. Rugi kalau ambil selai. Kejap. Okey. Saya preview balik bang Lock 5 lay lah yang bigu yang biru bigu pula. Bagi free je bang. Boleh. Tak ada hal. Demas tag apa? Demas tag ABC Family tag Anvil Merah double tag. Tapi tak yalah tu bang. Saya nak pakai dulu tu. Lagipun harganya mati lah bang. Kargo slim fit. Ya Bang, saya preview untuk saiz 34 dulu saya preview untuk saiz 34 dulu. Jap blok dulu. Okey baik. Saya preview untuk saiz 34 dulu. Kalau nak lock tinggal nombor telefon. Okey. Saiz 34 katun. Saiz 34 katun. Nak campur boleh. Selai 10 je. Okey, 34 katun. Lock 10. 1. Bagi free. Free give. Salam bang, kargo saiz 36 ada tak bang? 36 ada se. Sekejap Ni lepas tu kargo warna ni bang. Light grey. Cargo light grey saiz 34.
pun sama lock 10. Ikut lock code tak rasa bang? Kalau ni nak lock 2 je lah. Lock nombor 2. Tadi tu lock nombor 1. Yang carton tu lock 1. Kargo yang tu lock 2. Okay. Kargo yang ni saiz 3-4. Okay. 3-4. Lock 3. Lock nombor 3. Okay. Lock nombor 3. Yang ni bang lawa. That stock lagi bang. That stock lagi. Aku 2-3-4. Yang ni lock nombor 5. Saiz 3-4. Lock nombor 5. Okay. Yang ni lock nombor 6. Yang ni paling lawa bang. Ni lawa gila. Okay. Lock nombor ni berapa? Nombor 2 pula. Yang tadi lock nombor 6. Lock nombor 4. Lock 4. Okay. Yang ni lock 7 bang. Okay. Lock 7. Yang ni warna lawa. Lock 1. 5, 6. Okay, 1, 5, 6. Abang Nizam lock 1, 5, 6. Sekejap eh. Lock 5 bukan 4. Oh, 5. Saya sebelum 8 ada bang? Tak ada lah bang. Alamak bang. Dah dapat kat Abang Nizam Muhammad pula Abang Jerome. Okay, 1, 5, 6. 5. Patut 6. Eh, 6. 6 betul lah. Yang ni 6. No. Baju apa tu Z? Baju Demas. Taklah ni saya jual seluar bang. Kejap eh. Abang Nizam. Abang Nizam, abang confirm kan bang? Okay. First yang carton. Okay, first carton. 37 tak ada eh? Ada Ajib 37? Tak ada. Tak ada bang. 37 tak ada, dah habis. Okay, first yang ni abang lock. Okay. Kedua yang lawa ni. Okay. Ketiga yang ni. Okay. Tiga-tiga lawa. Kalau abang confirm, abang tinggalkan nombor telefon. Abang type lock 30. Lepas tu nombor telefon abang. Demas berapa harga tu? 7 lah bang. Yang tu saya nak pakai dulu tu. Saja je display-display. Saja display-display. Baju kat belakang bang. Kalau nak main baju kat belakang. Ada. Nak baju kat belakang. Saya ni nak clear stok seluar bang. Stok saya dah penuh kat belakang. Kalau abang on, abang tinggalkan nombor telefon bang. Yang ada tag tadi bang. Yang ada tag. Oh. Oh, yang ni eh? Yang ni eh? Cargo seat pocket ada tak? Ada. Ni ni cargo seat pocket ni. Yang ni. Abang Nizam yang ni eh? Maknanya abang nak tukar yang mana bang? Yang ada tag satu. Yang ada tag satu. Lepas tu yang ni eh? Lepas tu yang ni dua. Lepas tu dengan yang carton tadi. Betul tak? Ha ni. Betul tak yang ni? Untuk abang Nizam, betul tak yang ni? Ha. Kalau betul, abang tinggalkan nombor telefon. Kalau ada silap, abang ni lah. Abang cakap nak tukar yang mana. Paling besar seluar saya berapa? 40. 40 kan? 40. 34. Okay, kejap eh. Saya dah baca komen balik. Saiz 33. 33. Slim fit. 33 ada. Bang, untuk saiz 30, tinggal carton je bang eh. Tinggal seluar carton saja. Kalau nak, lock lah. Lock lah, ikut berapa nak selai 10 je. Saiz 30 ada lagi ke? Ada bang, tapi tinggal seluar carton lah bang. Preview yang biru tu jap boleh? Saiz 36 bang. 36. 36 ada dulai bang. Untuk abang Ilyas. Sekali jalan lah eh. Abang Ilyas on. Satu warna hijau ami. Kargo hijau ami satu. Lagi satu, seluar carton warna coklat. Seluar carton warna coklat gelap. Satu warna hijau ami. Kalau abang nak, abang lock 20. Ataupun abang nak lock antara satu ni, lock 10. Ambil dua abang, ambil dua lay terus. Ambil dua lay terus. Tengok yang biru. Preview yang biru tu jap boleh. Biru mana? Biru mana saya? Saya abang tadi tu tak? Ya, saya. Yang biru ni kot. Yang ni ke? Abang Nizam? Yang ni ke? Yang ni ke? Yang abang lock tadi ke? Yang biru yang ada kat bawah? Saiz 36 ada ke? 36 ni saya baru nak preview bang. Ni 36 lah. Oh ni 33 eh. 36 dulai tu je. Paling besar saiz berapa? 40. Tengok saiz 40 boleh? Boleh. Ada selai bang. Ada selai je.
Warna hijau army bang. Okey, kargo hijau army. Warna 40 pula. Warna hijau army last tinggal selai 40 lock 10. Lock 10. Hijau army lock 10 nombor telefon. Kargo eh, kargo. Yang saya lock tadi. Oh, yang abang lock tadi yang nilah ni. Ah, yang ni. Lawa bang yang ni. Yang ni memang cun gila kargo dia. Yang abang lock tadi tu lah. Okey. Memang cun. Condition lawa. Kalau ada zip problem ke ataupun tak boleh kancing ke, ah, nanti return balik ke saya. Okey, sebab sebelum saya jual ni saya dah check dulu bang. Condition dia ada koyak ke apa. Okey. Abang Nizam on tak on? Kalau tak on saya open balik untuk jual. Ah, sebab tadi ramai bang nak lock. Ni untuk saiz 33 kejap. Okey, kargo saiz 33. Saiz 33 lock nombor 1. Saiz 33 warna silver light. Saiz 33 ni eh. 33 lock 1. Kargo warna kelabu putih lock 2. Okey, kargo blue black lock 3. Okey. Kargo blue black lock 4. Kargo coklat lock 5. Saiz 30 color hamid hijau ada bang. Tak ada dah. Tak ada lah bang. Abang Faizul dah tak ada. 2830 ada ke? 30 tinggal seluar katun saja bang. Kalau kargo dah habis. Ha, tapi katun lah. Bukan seluar slack lah. Bukan seluar slack. Ha, bukan seluar slack. Bukan seluar slack. Saiz 36. Abang Ilyas. Abang nak pass dulu ke apa yang tadi tu? Ada dua lain je tu. Ha, tinggal warna hijau army tu dengan seluar katun. Ha, saiz 40. 40 tinggal selai tadi. Saya dah preview eh. Saiz 31 ada. 31 tak? Ambil. Okay, abang tinggal dua. Abang ni, labuh agak-agak berapa tu? Yang tiga lain, ukur labuh. Abang Zulhilmi Zawawi. Ada ni bang, ngam-ngam tinggal dua lain bang. Baik, abang lock 20 bang, kargo. Dua-dua kargo. Lawa ni. Condition lawa. Abang Zulhilmi, ni 31, dua lain. Abang lock 20, dua lain 20. Kalau ambil selai, rugi bang. Duit pos je dah nak RM10. Nah, abang ambil dua lain lah. Lawa ni. Okay, lawa. Ni sama. Condition ini keras bang eh. Bukan yang jenis kargo yang kain licin bukan. Saiz 28 tak ada lah bang. 28, 29 tak ada. 30 tinggal katun saja. Okay. Ni 31. Abang Niz, abang Zulhilmi nak tak? Lawa bang yang ni. Serius. Sekejap eh. Saya preview detail tu. Kargo dia memang cun. Saiz 36 tak ada ke? 36 tinggal 2 helai lah bang. 36 tinggal 2 helai. Satu yang army hijau ni. Satu yang army hijau ni. Abang Zul. Satu lagi warna coklat. Coklat ni dia bukan kargo. Dia cotton pen. Ha, dia seluar cotton. Bukan seluar slack eh. Dia seluar cotton. Yang ni kargo. Kargo hijau. Kargo hijau army. Ha. Untuk saiz 31 ni ada 2 helai. 2-2 lawa. Siapa yang nak lock lah 20. 2 helai 20. Ni. Kargo. Rasa brand sama ke? Ha, brand sama. Brand sama pula. Ha. Brand sama. Saiz besar ada ke? 46. 46 tak ada lah bang. Lock 36. Okey baik. Abang nak lock dua helai ke? Abang nak lock selai je. Abang lock dua-dua bang, senang. Ha. Rasa sikit kalau macam abang lock selai nanti duit pos dia dah nak sama dengan harga. Ha? Ni. Abang Zul Pokju. Abang lock 20, tinggalkan nombor telefon. Abang lock 20, tinggal nombor telefon. Untuk urusan dua helai, okey baik. Abang tinggalkan nombor telefon. Ya, Abang Nizam tadi mana? Terus sampai pagi ke tu sana? Oh, tak pergi. Tu aku lay awal. Tak sampai pagi. Jaga aku reply WhatsApp aku habis. Aku tadi busy. Busy tadi. Tengok WhatsApp tu. Baru bangun aku rasa... Yeah. Kenapa bis? Ada nak hantar barang ke apa? Alah 40 ada selai pula. Rugi pos ambil selai. Ha, itulah. Baik, bang, Abang Kamal. Ha, tak apalah kalau tinggal selai tu. Abang Topik. Abang Kamal. Abang lock je. Abang bagi saya 15 siap pos. Sebab selai je kan. Abang tam ah. Ha? Ha, Pokju 3. Ha, 3. Pokju Dua. 20. Ha. Hijau tu dengan tu. Okey. Baru mau ambil lengan panjang.
Engkau free malam ni je ke apa, Pis? Tak pun aku asingkan dulu, Pis. Aku asingkan dulu, esok kau terus tu. Berapa labuh? Kau jap boleh? Ni lah. Labuh dia... Yang ni labuh dia 40. First labuh dia 40. Baju mas pick berapa? Pick 22. Tapi belum nak jual lagi tu, bang. Saja display. Yang ni labuh dia 35. 35 ke ni, Jep? 35. Lepas tu yang ni pula. Ni mana labuh dia ni? Ni labuh dia 42. Labuh dia 42. Beri-beri apa-apa WhatsApp je, baik. Bang, untuk saiz 31 ni. Ilawa, bang. Serius, dua line ni. Baik ambil dua line 20. Yang saiz 40 tadi, labuh dia berapa? Labuh dia. Lawan, bang. Abang Kamal, Ami ni kan. Saya pun tengok lawa juga. Tapi saya pakai besar pula. Ni labuh dia berapa? Sekejap, Abang Kamal. Saya ukur sekejap. Lawa memang tu. Tak apalah kalau abang nak lock tu, abang bagi saya 15 je lah. Kargo pinggan 28-30 ada gaji. Kargo dah habis lah. Man, 29-30. Saya halus mesti habis dulu. Aku pening. Baju RS tadi berapa? Baju RS? Ini display je, bang. Display pun nak jual. Tu ada wang RS kalau benar kat belakang. Tu. RS. Tak ada, man. Habis. Berapa labuh? 42. Sedap. Abang Kamal, labuh sedap, bang. Abang Kamal, labuh sedap. Labuh 42. Yang labuh hidup. Sama ada kalau abang nak potong sikit ataupun terus pakai. Kalau abang tinggi, abang terus pakai, ya. Ni. Labuh dia lawa ni, 42. Bang, warna gelap 29-30. Kalau seluar katun ada, bang. Kalau kargo dah habis lah, Abang Syafiq Zainal. Abang nak tengok tak tu? Yang tu saiz 30. Abang nak tengok tak? Ya, Abang Nizam. Macam mana, bang? Yang abang lock tadi tu. Abang nak... labuh 35 cancel tak muat. Okey, baik. Yang 35 tak muat. Lock 20, 2 lay 40 dan 42. 40. Okey. So, yang ni, eh? Yang ni, dua line ni. Okey. Ni Abang Nizam Muhammad, dia lock 20. Dah. 34 yang ni tak ada. Tiga. Saiz 36-37, bang. 36. Bang, 36, 38 tak ada lah, bang. 3 pepaya hijau Ami ada, bang. Tak ada. Dah habis. Last tadi tu, yang 34 gelap ada. Tak ada lah, bang. 34. Berapa harga RS hijau tu? 150 siap post. Tapi, bang. Hei, merekam, bang. Merekam. Serius. Ni ada, sekejap. Tu tag dia. Tag anvil. Assemble in a chain. Ni, RS. Pit 21, bang. Pit 21. Pit 21. Tiga empat tak ada lah, bang. Okay, sekarang untuk saiz yang ready. 30. Okay, 30. 31, 32, 33. 34. Ami tinggal selai je. Ni siapa yang nak siapa nak lock ni? Saiz A, saiz Ami. Ni, saiz 40 warna Ami. Ke ada lagi jeep kat belakang Ami?
Ami dah tak ada lah. Mas tu mahal berapa? Berapa lah? Saya tak tahulah abang belum nak jual tu. Mungkin 7 kot bang. 7 rasanya. Rasanya 7 kot. Masih abang Min. Tak. Ha. Dah nak habis dah ni. Dah nak habis jualan dah ni. Dah nak habis jualan dah. Dah nak habis jualan. Eh, seluar jin dah nak sikit tak? Eh, seluar jin pun 10 ikut ni. Tapi... size 30. Oh, ni lawa ni. Ini lawa ni. Seluar jin pun sama ni. Selai 10. 30, 31. 7 apa tu? 700. Ni 32. Eh, lawa agak ni bang. Uish, cun ni. Serius lawa. Size 34. 34 ada je kan? Ya. Abang, ada bang. 34 ada. Abang Syahrir Ilyas ada 34. Jangan saya preview. 700 atau 1000? 700 bang. 700 je. 700. Ini lawa ni seluar jin. Tapi kalau ada yang kena saiz lah. Ha, ni saiz halus sikit ni. 32.5. Boleh preview tak boleh? Yang ni status dia promoti bang. Status dia promoti tau. Saya bagi tahu dulu. Status dia promoti. Okay, bukan boleh ke apa. Okay. Yang ni ABC Family. Tagging ABC Family ni. Program TV lah. Program TV yang mengeluarkan baju demas ni. Belakang dia tag anvil merah. Tag anvil merah. Okay, yang ni ada ABC Family. Okay bang. Untuk demas, bootleg ada keluar bang eh. Tapi dia bukan, bootleg dia tak ada ABC Family. Bootleg dia bukan under program reality TV. Program reality TV pula. Bukan program TV. Copyright. Okay, 1994. Ni Y2K bang eh, bukan vintage tau. Ni Y2K. Ha, Y2K. Sebab kalau dia dah masuk tahun 2004, dia dah guna MV biru. Ha, MV merah. Dia hujung 90-an sampai 2003 rasanya. Ha, untuk anvil merah. Belakang dia ada print macam ni. Pit 22 bang. Pit 22. Okay. Pit 22. Dah. 30. 31. 32. 34 kejap eh. Abang Syahril Ilyas. Sekejap saya preview untuk size 34 kejap. Thank you very much for info. Okay baik. Tas ada ke? Tas saya tak ada lah bang. Tas saya tak ada. Dah lama saya tak main tas bang. Hari tu banyak. Lepas tu tahulah. Malas. Susah jual. Okay bang, yang ni tak payahlah. Bang, yang ni saya bagi free gift je lah kat siapa-siapa. Sebab labu ni senting. Okay, untuk saiz 34 abang. Abang mana? Abang Syahrir Ilyas. Okay, first cargo. Kalau abang nak, abang lock nombor 1. Yang ni cargo ni warna apa? Light grey bang, light grey. Okay, light grey. Abang lock nombor 1. Lepas tu cargo nombor 2, warna cream. Okay, warna cream. Lock nombor 2 lah. Lepas tu yang ni warna dark blue bang. Yang ni warna dark blue. Warna macam seluar polis lah, lebih kurang. Lepas tu yang ni yang ni lawa. Okay, yang ni lock nombor 4. Warna macam ni. Warna-warna tak tahulah nak cakap warna apa. Ha, abang tengoklah ni. Okay. Ada 4 alai. 1, 2, 3, 4. Untuk saiz 34 kargo ada 4 alai. Kalau abang nak lock 44 alai pun boleh. Kalau abang nak pilih-pilih pun boleh. Okay. Untuk abang mana tadi? Sekejap. Untuk abang Syahril Ilyas, kalau ada yang sampai mata, abang boleh terus lock lah. Ha, okay. Sebab seluar banyak dah habis dah. Apa yang tinggal saja. Apa yang tinggal saja. Okay. Gatal hidup. Okay, untuk saiz 34, kargo ada 4 lay. Kalau abang nak 44, lock 40. Slim ke straight? Ah, straight bang, straight. Ah, straight cut. Straight cut. Kalau abang nak slim, ada se. Ha, tapi yang ni premium punya ni, premium. Ada je ni dikis. Ha, premium punya. Yang ni harga berapa selai? 50 kot. 50 siap apa boleh saya bagi. Ha. Abang Syahrin, semua straight cut. Kalau kargo semua straight cut, tak ada yang slim fit.
Kalau ada pun ada yang premium lah, yang kat depan tadi tu. Ada yang kat depan. Kalau Abang Syahrir nak lock 4 lay tu pun boleh juga tu. Kalau balok 4 lay, Abang bagi saya RM10 je untuk duit pos. Sebab kalau 4 lay tu, duit pos biasanya hampir RM17. Sebab seluar, dia berat. Saiz 30-31. Ada? 30 je? 31 lah. 30 dah, 30 tak ada kargo dah. Abang Naim, kalau 30 ada, tapi kargo dah tak ada. Ada apa? Cotton. Kalau 31 ada kargo? Ha, 31. Saya preview 31 lah. Ada 2 eh? Ha? Ngam. Bang, Abang Naim, ni kalau abang tak lock rugi bang. Dah lah selai 10, lepas tu abang tengok condition macam mana. Kalau abang tak lock memang rugi. Try lah selai saiz 40 tu. Ha, boleh je. Abang lock 15 lah bang. Abang lock 15, saya siap post. Saya kira siap post. Saya kira kat abang post RM5 je. Abang lock 15, siap post. Lawa abang warna dia tu. Warna army kan. Ni Abang Naim, dua helai brand sama. Lepas tu cun. Abang lock dua helai. Dua helai tu. Dua helai ni 20. Lock 40. Okey, baik. 4 helai je. Terima kasih bang. Moga dengar rezeki. Bang, saya ingatkan lagi sekali bang eh. Nanti bila dapat seluar, zip dengan butang abang check dulu. Kalau macam tak boleh zip, abang pulang kat saya. Sebab saya sebelum saya jual, saya dah select dulu. Dah check dulu. Kod-kod nanti sampai kat abang dia tak betul ke apa. Ha. Okay, nanti abang terus inform saya eh. Abang terus inform saya. Return balik. Screenshot. Sekejap. Ya, okay, lock 15. Ya, ni lah. Okay, bang, screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terima kasih Abang Kamal Loka. Nombor telefon dah ada tak? Okay, lepas tu Abang Syahrir Ilyas. Bang, screenshot bang. Abang Syahrir Ilyas. Review balik bang boleh? Sekejap eh. Abang Syahrir Ilyas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Kalau macam ada problem. Okay, Abang Kamal kalau macam ada problem seluruhnya, abang bagi tahu saya kau. Tunggu nanti dah sampai. Okay, saya review lagi sekali. Okay. Yang ni memang lawa. Saiz 31 ni cun bang. Saiz 31 ni memang cun. Zip dia sini semua function eh. Saya dah try lah. Okay. Button semua elok, molek. Okay. Di saiz 31. Yang ni memang condition dia real cargo bang. Okay, kain padu. Okay. Ni depan. Ini kiri, kanan. Okay, ini belakang. Okay, ni satu. Baju mas tu berapa? Belum nak jual lah bang. Belum nak jual. Buat pakai tu. Saja buat gantung-gantung kat kedai. Okay, yang ni pula sama. Okay, the brand sama. Saiz yang sama. Labuh yang sama. Okay, condition yang sama. Ini memang cun bang. Cun. Rugi ni kalau tak ambil 31 dah lah, tinggal 2 helai je bang. Lepas tu warna sama pula tu. Saiz 31 ni tinggal 2 helai je bang. Rugi tak ambil. Saiz apa ni? Yang ni saiz 31. Tengah offer dekat abang Naim ni. Kalau dia nak, saya bagi keutamaan kat dia dululah sebab saiz dia kan. Kalau dia kata dia nak pas, saya open untuk siapa-siapa yang saiz 31. Okay, selai 10 je. Kalau kargo ni 2 helai lah 20. 29, 30 up. 29 tak ada bang. Kalau 30 tinggal kain katun saja. Kargo tak ada tapi katun. Assalamualaikum. Salam. Ada saiz besar tak? Besar dah habis abang. Tadi ada 40 je selai. Dah habis. 27, 28 ada. Tak ada. Tak ada lah bang. Tak ada. Okay. Berapa? Sekejap. 20 ni. Selai 10. 2 helai ni 20. Tengok zip joki boleh. Sekejap eh. Ni zip dia. Okay. Kargo atau hiking? Kargo. Ni. Okay, abang tengok zip dia. Okay, zip licin bang. Okay, sebab tu sebelum saya jual ni, saya dah test dulu dia punya button dia. Okay. Zip lancar. Ini yang seluar yang pertama untuk saiz 31. Lepas tu, 3233. 3233 lagi. Okay, lepas tu yang ni yang kedua bang. Okay. Licin. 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 Lock. Apa tu? Sekejap, abang Naim Hashim ni. Kalau dia nak, abang lock 20, tinggal nombor telefon abang. Kalau tak, saya atau pas lah dekat Abang Nizam Muhammad ke, yang mana nak lock untuk saiz 31 ni. Tengok saja. 3233. Start.
pas. Okey, baik. Abang Nizam Muhammad, abang nak lock tak bang? 3233 jap. 3233 lagi 3233. Oh, ramai 3233. Tiga satu kalau nak lock ah, dua line tu 20. Lawa tu, slim fit atau bootcut? Slim fit ada bang, tapi harganya lain. Kalau slim fit tu seluarnya kat railing depan tu. Ah, premium ah, premium. Dikis ada. Ah, Everlast pula apa tu? Timberland. Okey bang, untuk size 33 eh. Size 33 first. Lock ikut nombor je bang. Okay, first cargo untuk size 33. Condition lawa, zip semua berfungsi dengan baik. Okay, size 33. Okay, kalau labuhnya senteng saya akan bagi tahu bang. Ini labuhnya ngam. Okay. Lock nombor 1. Lock nombor 1. Untuk size 33 lagi. Warna light grey. Warna light grey. Tertekan bang, sorry. Okay, baik, tak apa. Okay. Yang ni size 33, lock nombor 2, warna light grey. Okay. Last, warna biru polis bang. Warna biru polis, lock nombor 3. Itu saja untuk size 33 bang. Okay, untuk size 34 pula. 33. Ni 32. Salah ambil tak? 34 dah habis. Salah lah bang, salah ambil. 3-4 dah habis lah. Lock 1-2. Okay, 1-2 tadi. Ni, dengar ni. Sekejap bang, saya preview balik. Abang Amirul Adnan. Okay, kalau abang on, nanti baru abang tinggal nombor telefon. Okay, abang tengok bang, condition. Condition lawa, 27 kalau ada. 27 tak ada lah bang. 27, 28 ni sebenarnya tak ada. Okay, zip berfungsi dengan baik. Okay, sebelum menjual saya dah apa? Dah cubalah zip-zip ni semua. Okay, zip lancar. Tak ada apa-apa masalah. Condition lawa. Kain keras bang eh. Bukan jenis kain kargo yang macam slow slack lah. Bukan. Ini kain kargo betul. Keras. Okay, keras. Okay, lepas tu ni yang kedua. Okay. Tengok slim fit boleh. Sekejap. Slim fit saiz berapa abang? Berapa? 20 je. Abang nak lock ni 2 line 20. Selai 10 bang. Kalau abang on, abang lock 20 tinggalkan nombor telefon. Abang Amirul Adnan. Ni. Abang lock 20 tinggalkan nombor telefon. Kalau abang nak pas, abang bagi tahu bang eh. Slim fit. Slim fit kargo lah, slim fit kargo. Ni ada. Tapi ni harga 50 siap pos. Premium ah, premium. Kalau original lah meninggal bang. Ni warna ada je warna hijau ami ni. Tapi ni premium. 36. Apa pakai size berapa untuk yang slim fit? Kalau nak 3Q ada 3Q. 3Q plain. 3Q ada. Lock 20. Okay baik. Nombor telefon ada. Sekejap bang, screenshot tu. Okay, screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bang, selain kejap bang eh. Saya letak nombor telefon saya dulu. Tak boleh pin bang. Nombor telefon kalau live dalam grup tak boleh pin. Jadinya abang screenshot lah nombor saya ni. Selagi saya tak habis live, saya takkan chat bang. Okay, selain daripada nombor berkenaan adalah scam. Okay, nak tengok saya apa? 3233. Ni ada bang, 32. Abang Demas tu pick apa? Pick 22. Pick 22. Dah okay, baik. Abang Macai Kadir. Ni ada, saya preview size 32. Abang lock ikut nombor bang eh. Kalau macam ada yang sampai mata, abang lock ikut nombor lah. Okay, yang ni curtain. Okay, nombor 1 curtain. Bukan kargo eh, curtain. Nombor 1 kain keras. 1 32 pun curtain lagi. Pun curtain lagi. Rasa 32 ada kargo lagi. Macam tak ada. Okay, ni pun curtain lagi. Ni pun curtain lagi. Oh, 32 dah tak ada kargo Haji. Oh, ada satu. Tapi yang jenis kain nichen bang. 36 hitam ada ke? Tak ada lah bang. Lepas tu dengan kargo ni. Kargo blue black. 32 tinggal itu saja.
tinggal selai. Ha, tiga-tiga pun tinggal selai. Kena. Sekejap lah. Kita ni je lah bang. Main je lah slow ni. Kita try lelong tengok. Kalau ada yang nak. Harga sekejap eh. Saya fikir harga sekejap. Saya fikir harga sekejap. Sebab saya nak ni bang, nak kurangkan sikit barang kat railing. Sebab nak masuk barang lain. Masuk barang lain. 36 apa ada bos? Ada ni, ada ada. Ya, kita main barang premium siap. Okay. Okay. Untuk saiz 36 abang Daniel. Okay. Di kis ni saiz 34. Barang premium bang eh. Cargo. Okay. Saya bagi harga jackpot sekali bang. Kalau nak lock 30. Selai 30. Sehelai 30. Okay. Di kis 34. 30. Di kis yang ni saiz 36. Warna hitam. Okay, yang ni warna hitam. Lock 30, saiz 36. Yang ni 36, warna hijau ami pun kargo. Lock 30. Yang ni saiz 34. Yang ni warna coklat gelap, saiz 34. Yang Timberland ni pun semua kargo eh. Yang ni saiz berapa ni? Mana saiz dia ni? Oh, saiz 34. Kain apa? Kain kain keras lah, kain keras. Kak dah beli? Ada bang? Tak ada lah bang. Lock 30 di kisi hitam. Okey baik. Yang ni. Apa condition lawa? Sekejap eh. Ni abang tengok lah. Condition memang cun. Condition memang lawa. Okey. Barang premium. Okey bang, screenshot bang. Eh, tinggal nombor telefon. Nombor telefon tak ada. Okey ni. Tinggalkan nombor telefon. Alamak, tak ada saiz. Itulah pasal. Dah angkat tak ada saiz pula bang. Eh. Tak apalah bang. Abang Kadir tak ada rezeki. Tak ada rezeki lah bang. Oh, abang pakai saiz 3233 eh. Baik abang ambil saiz 34 bang. Sebab yang ni, dia punya cotton ni, apa? Dia bukannya, ah, hitam. Ha. Saya rasa abang boleh je lah bang pakai 34. Screenshot bang, lupa pula. Okay, abang Daniel screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Abang Daniel, nanti saya yang akan WhatsApp abang. Okay. Saya akan bagi gambar kat lantai. Lantai saya warna macam ni. Ha, jadinya selain nombor saya tu, janganlah. Oh, tu nombor telefon baru dia tu. Yang bawah eh. Nombor telefon baru dia. Saiz 3133 preview lagi. 3132 tak ada lah bang. Ada tapi yang kain katun. Ah, kargo dah habis. Saiz panda ada tak 40? Oh, tadi ada. Habis dah bang. Ah, ada. Tadi ada saiz abang. Habis dah. Selai 10 lajulah orang. Paling besar saya apa bos? Tadi 40 dah habis lah bang. Okay. Ini saya nak buat lelong. Lelong ni. New item ni. New item kargo eh. Tiga suku ada tak kargo 36. Kalau tiga suku tak ada abang Daniel. Okay, yang ni saiz 36 Timberland kargo item baru eh. Yang ni bukan bandel. Okay, lock 30 36 kargo, lock 30 dikis hijau kemo 34. Okay, eh hijau kemo pula, hijau ami 34 dikis lock 30 semua kargo bang eh. 36 hijau ami 30 34 dikis 34 lagi. Yang ni 34 juga Timberland saiz 38 ada. 38 tak ada lah bang, dah habis. Dah habis. Okay, dah habis. Lock 30 Timberland cream. Okay baik. Lawa bang, lawa serius. Saya tak tipu. Tadi saya nak selai 50. Okay, lawa bang yang ni. Okay cun. Yang ni kargo dia, dia memang steam sikit. Sebab tali dia ni style bang, style. Okay, screenshot. Oh, saiz 36 ni saiz apa? Ha, ni lah, betul lah ni. Okay, abang Daniel screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Untunglah, air sedap je lah makan jackpot. Ini kalau orang datang kedai 5-5 jual. Kita lelong lah, lelong. Saya barang banyak kat belakang, orang pening. Review The Kiss 34. Baik. Tinggal warna hijau ami bang, hijau ami. Okay. 34 The Kiss.
Okey. Yang ni warna hijau army bang. 341. Oh, ada selai je lah bang. Kalau warna 34. Eh, warna ni. Saiznya ada dua. Tapi warna hijau. Warna hijau. Ataupun abang nak warna coklat. Abang nak warna apa? Alhamdulillah. Itulah. Diam-diam sudah. Diam-diam. Diam-diam saja. Dia harga tengah hari lain. Harga pagi lain. Nah, lain waktu, lain cerita bang. Lain cerita, lain harga. Ha, saya kalau jual tengah hari harganya lain. Malam lain. Ha, jangan nak, jangan petikaikan. Abang Ethan, abang nak review yang warna apa? Abang nak yang warna hijau ni, hijau army ni ke? Ataupun abang nak warna koko ni? Green army, okey baik. Okey, saya preview bang eh. Okey. Yang ni item memang condition 10-10 lah. Item orang kata item, new item. Okay, dikis. Kocik kiri kanan. Okay. Dikis, dikis. Ha, ni tag dikis. Okay, belakang ada tulis dikis. Ha, ni belakang dia bang. Ini belakang dia. Okay, ni belakang dia. Ini belakang dia. Condition cun lah. Condition baru. Condition baru. Ha, okay. Selai 30 bang. Selai 30. Ha, tak tahulah ni bila lagi dapat harga 30. Ha, biasa orang walk in kedai ke apa memang 50 bang. 50. Ha, kalau nak lock lah 30. Sesekali kita potong lah harga sikit. Ha, pandemik kan, pandemik. Sebab nanti yang kat depan tu saya nak gantung baju sebenarnya. Saya nak gantung baju. Lock 34 di kisi hijau lah. Tak apa, ada dua line ni. Di kisi hijau ada dua line. Abang Syamdam, tinggalkan nombor telefon bang. Tinggalkan nombor telefon. Ni di kisi hijau. Abang Syamdam, tinggalkan nombor telefon. 34 di kisi hijau ni ada dua line je. Kalau Abang Ethan nak yang ni, dapatlah satu. Ni untuk Abang Syamdam. Lagi warna coklat ada. 30 mampu lah. Biar api kat dia abang. Abang Syamdam, tinggalkan nombor telefon. Minta-minta serius bayar bang. Bukan, bukan apa bang. Penat abang bercakap joki. Okay, Abang Syamdam screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saiz besar berapa bos? Saiz besar dah habis lah bang. Oh, tadi banyak dah ni. Abang masuk lambat sikit. Tak apa bang, nanti kalau ada seluar lagi saya main lagi. Jangan risau. Lock di case 34 green army, okay. Tinggalkan nombor telefon Abang Ethan. Okay, 30 je. Saya nak sebut harga pun. Eh, rasa macam murah betul. Tak apalah bang, kongsi-kongsi rezeki kan. Betul tak? Saiz 30 dan 31 ada ke? Ada, tapi kargo dah habis. Kargo dah habis. Seluar katun je. Tinggal katun. Dia bukan seluar slack lah. Seluar katun. Seluar katun. Slim fit kah? Dia bukan slim fit yang ketat gitu bang. The cutting dia. Abang tengok cutting dia. Okay. Tu. Saiz 829. Dia bukan jenis dikis yang untuk buat bekerja bang. Ini untuk buat jalan. Dikis untuk buat jalan. Seluar dikis begini kalau hitam tak ada yang poket. Yang tak ada poket. Oh, maknanya dikis katun eh. Dikis katun tak adalah bang. Dikis katun tak ada. Abang Ethan, okay. Screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saiz apa bang Ami tu? Saiz 34. 34. Tapi ni harga lain abang. Harga 40. 30, 30. Tadi saya nak 50 kan. Dia biasa lah. Makin malam harga lain. Ni ada lagi satu ni, dikis Ami kalau nak. Yang ni saiz 36. Siapa nak lock 30? Saiz 36, lock 30. Okay, saiz 36 hijau Ami. Saiz 45, 44 ada bang? Tak ada lah bang. Demas berapa bang? Belum nak jual bang, belum nak jual. Buat pakai je ni, buat pakai. Kalau kita nak main baju nanti bang, esok ke kan. Saya biasa memang main baju. Ni habiskan stok kedai kat seluar. Stok kedai kat seluar, seluar kedai. Saya keluar dulu nanti WhatsApp baik. 29 tak ada bang. Ni bang Demas. Yang ni original promoti bang eh. Ha, okay. Bukan bullet, saya beritahu dulu. 28 hitam kargo ada tak? Tak ada bang. 28, 29 tak ada. 30 tak ada. Saiz 40. 40 habis. Okay, sekarang untuk item premium, siapa-siapalah yang nak lock. Yang ni Timberland. Timberland kargo saiz 36. Lock 30. Okay, kargo.
29 ada tak? Ada bang. Kalau eh jap. Oh tak ada, tak ada, tak ada. Ingatkan kalau ada di kis saiz 30 boleh abang lock. Okey, 36. Ni pun 36. Hijau Ami. Patu yang ni pun saiz 36. Eh yang ni saiz 34. 34 ni warna coklat. Lock 30. Timberland lock 30 juga. Okey. Untuk yang di Dickies Timberland tinggal 1 2 3 4. Tinggal 4 lai. Okey, saiz 36 34. Demas berapa bang? Belum nak jual lagi lah bang, nak pakai dulu ah. Apa? Abang, kenapa? Yang Ami saiz berapa tinggal? Yang Ami saiz 36 bang, saiz 36. Abang nak, kalau abang nak abang lock 30. Tadi saya nak 50. Abang Nizam eh. Abang Nizam. Saiz 36 last. Untuk hijau Ami ni saiz 36 last. Saiz 36 last. Saiz 36 last. Target berapa bang minat tu? Ha itulah ramai bang tanya. Ya saya abang orang ke berapa puluh. Lawan. Jap saya preview jap. Boleh cuci mata sikit bang, cuci mata. Yang ni bukan bullet bang eh. Ha, yang ni original promoti dia lah. Yang ni status dia promoti. Dia ada, dia ada tiga. Satu vintage demas, satu under promoti, satu lagi bootleg. Ha, kalau bootleg ada print macam ni. Tapi dia tak under ABC Family. ABC Family ni adalah channel TV lah. Channel TV yang mengeluarkan baju ni. Ha, okay. Status dia ni original promoti. Okay, tu copyright dia. Lepas tu belakang dia ada design demas. P22. Yang ni kalau jual pun mungkin 7 kot bang. Kargo saiz 38 dia tak? Labu berapa ambil dikis tu? Ukur je labu. Ya, eh, tengah ukur ya. Assalamualaikum Yuki. Waalaikumsalam bang. Waalaikumsalam abang Halmisan. Kargo saiz 38. Habis je 38. Yang premium ada? Ada. Abang Halmizam, tak ada lah bang. Berapa target? Berapa yang kalau nak jual pun. Mahal lah bang. 7 rasa. 750 yang tu. 750. Target lah. Tak apa bang, nanti abang Mat Pandil kalau macam saya nak lepaskan kan. Nanti saya roji-roji. Sebab benda kalau tengah-tengah hot kan. Sebab demas kan sekarang tengah gila-gila kan. Itu yang harganya macam tu. Nanti abang tunggu kalau dia agak-agak dah suram sikit. Dah tunggu barang lain naik. Nanti benda ni akan jadi murah sikit. Demas ni sekarang tengah level dia atas bang. Sebab tu ni. Labuh kan? Labuh cantik. Labuh cantik, labuh cantik bos. Labuh cantik. Saiz pinggang 38, labuh 41. 38 dah habis terus lah bang. Minta maaf banyak. Pinggang 29-30 ada, dah habis. Dah habis bang. Ni dah nak ke penghujung rancangan dah ni bang. Abang Syahazik ada 30 tapi bukan kargo. Tapi bukan kargo. Bukan kargo. Seluar apa ada saiz 38? Seluar jin nak ada je. Seluar jin tak ada lah. 38 habis terus lah. Kan? Habis terus kan? 38 habis bang. Abang Halmisam untuk hari ni habis bang. Okay. Ni abang double ni dikis ada tak? Tak ada. Abang Nizam. Labuh dia 42. Lawan ni labuh dia. Kalau new item ni labuh memang cun lah. 36 kargo ada ke? Macam ada. Ni ada. Abang nak 36 yang mana? Timberland ke? Abang nak yang Timberland ke? Ataupun ni 34. Ni 34. Dikis ni pun ada ni. Okay, baik je. Okay, alright. Ni ada dikis bang. Dikis ni 36. Hijau Ami kargo ni. Kalau nak lock 30. Ini saya lelong tu. Biasa saya jual 50 bang. Lagi pun tinggal sikit kan. Tak apalah. Kita kongsi-kongsi lah bang. Kita kongsi-kongsi. Dah habis lah bang. Dah habis. Dah habis. Tadi seluruhnya tinggal sikit je ni. Ni kalau nak singlet ada ni. Barang-barang global. Bruce Springsteen, Night Vintage. Ni 3Q dia ni. Ni Bugs Bunny. Bugs Bunny singlet. Ni ada 3Q plain.
Abang Nizam nak pass ke ataupun abang nak lock? Kalau nak pass, abang type je pass. So saya boleh ni boleh tahu. Sekejap bang, minum air dulu sekejap. Kering dekat saya. Jom, main jom. Dia akan muncul. Kita nak besar. Tiga enam timber. Tiga enam timber sekejap. Tengok je kat dia. Sekejap abang Anip. Rasa macam ada. Oh ni lah. Ini 3-4 eh. Mana tu? Bawah. Ni bang. Abang Anip. Yang ni Timberland. Okay. Six pocket. Kargo lah kargo. Ha, kita kargo. Ini kain memang kain kargo bang. Bukan kain slack ke apa kan. Okay. Kalau abang nak abang lock 30. Murah bang. Biasa saya jual 50. Okay. Sebab seluar tinggal sikit. Saya belanja-belanja lah. Kan. Belanja. Okay, kalau nak lock 30 abang Hanif. Warna krim bang eh. Dia warna krim, bukan krim yang krim lembut tu. Ada warna krim lawa. Warna krim dia krim cantik. Bukan krim yang lembut tu, bukan. Apa? Kalau warna krim yang macam soft sangat tu, kalau kagum macam macam tak ngam bang. Ni warna dia lawa. Ha tu. Warna dia cun-cun. Cun-cun mainon. Kalau abang nak abang lock 30, tinggalkan nombor telefon. Harga biasa tu 50 bang eh saya jual. Ha, harga biasa 40 tu. Eh 40 50. Ha, harga kedai 50. Ni sebab slownya tinggal sikit. Demas tu berapa zaman kecil-kecil tu? Yo. Mahal abang demas tu. Saya belum nak jual tu, belum nak jual. Tak apa, nanti kalau macam saya nak jual, saya akan inform. Itu bang. Cerita nostalgia. Anjing dia pun terpakai bang. Dia ada anjing tu kan. Anjing dia pakai topeng tu. Jadi ni bang, jadi sado bang anjing dia. Okay. Abang Hanif, kalau abang nak abang lock 30, tinggal nombor telefon. Ni ni print depan dia. Ni print belakang. Pas bang, 36 besar rasanya. Okay baik, no problem. Okay, terima kasih preview. Okay baik. Abang Nizam, kejap lagi saya akan WhatsApp terus eh. Okay, saya akan WhatsApp bagi gambarnya kat bawah bang. Tika ni lah. Preview lah sikit, belanja tengok. Boleh. Ni bang, ni print depan dia. Okay, ni print depan dia. Oh ni, muka dia. Aduh, topeng dia ni. Ni copyright dia ni. Okay, ni promoti bang. Status baju ni promoti. Dia ada tiga. Kalau untuk baju demas ni, dia ada tiga. Satu yang vintage, satu yang bootleg, satu yang under promoti original macam ni lah. Ni ABC Family. Tag Anvil Merah, tag ABC Family. Ni belakang dia. Lawa bang. Hari tu saya ada selai lagi yang murah punya, yang RM70. Tapi dah sold lah. Okay. Saya habis dah sesi. Sesi berbelanja seluar habis dah. Saya nak minta diri dulu. Yang mana dah lock, terima kasih banyak bang. Okay, yang mana dah lock, terima kasih banyak. Moga dimurahkan rezeki. Tengoklah lagi 10 minit kan. 10 minit, 15 minit saya akan terus WhatsApp bang. Sebab saya scammer sangat banyak. Okay. Apa lagi? Berapa demas tu? Belum nak jual tu. Belum nak jual. Pik 19.5. Hari ni saya tak main baju. Hari ni saya tak main baju. Ada kat belakang. Tu. Eh, asal muka saya tu kat belakang. Belum nak. Esok abang, esok kita main baju eh. Esok kita main baju. Hari ni saya nak main seluar. Clearkan seluar. Sebab kedai dah nak meletup bang. Kedai dah nak meletup. Banyak. Bukan banyak ni bang. Baju banyak. Depan lagi.
itulah sebab pandemik ni bang. Orang tak boleh datang kedai dekat menyelam. Saya datang kedai saya menyelam sendiri. Saya jadi customer pula. Abang Gaban, Hai Gaban Bundle Store. Nanti kalau saya nak jual saya akan inform eh. Itu saya nak pakai dulu tu. Sebab lagi pun harga dia sekarang tengah ni sangat. Abang tunggu orang dah tak main sangat nanti abang beli. Nanti dia murah. Sebab sekarang demas memang tak betul harga dia sekarang, tengah tak betul. Abang jangan beli sekarang dulu. Nanti tengok tunggu barang apa yang lain naik kan. Tunggu barang lain naik, demas tu turun harga abang beli lah. Sekarang jangan beli dulu. Harga tak betul. Yang tu status dia promoti bang. Dia ada yang vintage, ada yang bootleg. Bootleg ada juga yang print macam tu, tapi dia tak ada under ABC Family. ABC Family tu channel TV dia yang keluarkan, yang promote movie Demas ni, cerita Demas ni. Yang ni saya punya status ni yang kedua. Yang pertama vintage, yang kedua promotif, yang ketiga bootleg. Saya punya nombor dua punya label. Alhamdulillah. Okay bang, esok kita main baju lah. Esok kita main baju. Esok kita main baju. Okay, saya nak check customer dulu. Okay. Yang mendadak, terima kasih banyak. Okay, moga semua dijauhkan dari penyakit COVID bang. Nanti 9 hari bulan ada yang 9 hari bulan ada yang dah masuk KWSP kan. Kita main barang keras sikit bang. kita memang keras sikit. Itu ramai yang lulus IG Citra kan. 9 hari bulan. Dia 5 hari bulan ada masuk, 9 hari bulan ada masuk, betul tak? Nanti kita main barang sedap-sedap sikit lah. Bukan nak tarik duit, tak. Kita bagilah peluang dengan orang yang memang cari, memang tunggu duit masuk, nak cari barang kepala lah. Kita main lah time-time tu. Kalau main time-time sekarang kan macam menghukum mata tu bang. Sebab belum musim-musim gaji, lepas tu nak main bagi kepala kan macam orang cuci mata pun sakit. Sakit mata bang. Peluru tengah tak ada, main bagi kepala sakit mata, sakit mata. Jadi kita tunggu masa yang betul. Cuma saya endah dulu bang eh. Sekejap saya akan terus WhatsApp. Pukul 10 ha, ini kita awal-awal. Okay bang, Assalamualaikum.